Hoy. Mau kau lepas ni kalau sih. So, benar bonus lah. Video mah, video kita cuma meru. Paro ko gumpa bala phorkindai chum. Ma ta bolchu. Bolnuhuncha? Pakka bol. So this is a beautiful road down. Yeah, muni dami chha road ani muni kaha chha. Yeah, muni road dami thaina ma. Ben kuiru nala itu orang orang dekat sini. Kuiru nala kata macam aja, orang. Ini kena apa ni? Kuiru suspend bani. Bani. Abi macam itu orang dekat lah. Sangat orang kasi tu. Yang orang paper ni jenis mana? Bukan mana? Tuan beti orang. Japki. Ah, dah sama dah hancur apa? Sama dah? Sama dah. Istari orang bang. Berapa yang berapa sahaja? Ini terdalam sahaja. Ini terdalam berapa? Aja. Berapa? Nasakara. Berapa? Aja. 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 Aja.